Ni, jangan usua bang. Jangan usua kak. Mau kemana ya nak wak? Begitu hebat. Ndak sa suku. Indak sa niniak mama. Indak ada sa keturunan darah. Tetapi kena rasa satu keimanan. Mo. Awak sa kampung. Cik je bau niniak mama. Cik je bau imbang awak. Cik je bau hatib awak. Kenapa awak banyak bono kosek-kosek pimpiang? Leh faham nanya? Kini wak ubah. Dek maulid Nabi, Rasulullah tauladan, Rasulullah rahmatan lil alamin, Rasulullah adalah pemersatu umat dan yang karena kita berada berbatas antara Riau dengan Sumbar, jadi bahasanya nanti Sumbar Riau kan? Sumbar Riau. Mungkin banyak Riau yang pada Sumbar. Kan tak masalah dengan lampu mati, biarlah sama-sama tahan lah kan. Jadi Bapak Ibu, Maulid Nabi ini panjang sebetulnya sejarah. Panjang ceritanya. Biasanya kalau buya-buya wak lama 3 malam pak, tak tamat-tamat. Jadi baca dia ada maulud, ada maulid, ada mulud. Jadi maulud itu menceritakan sejarah Nabi sebelum lahir. Jadi dibaca asal usulnya itu. Dan kemudian maulid menceritakan sejarah Nabi sejak ia lahir. Mulai boleh Rabiul Awal. Sampai anak-anak remaja dewasa mengembangkan agama sampai wafat, sampai ini. Itu namanya maulid. Kalau mulut, anak sudah Jumat jatuh. Mamam. Jadi kalau adanya boleh, maulud boleh, maulid boleh, mulut juga boleh. Jadi nak donan salah. Lanjutnya lah ya. Jadi awak cantol aja, awak cubik ketek-ketek. Sebabnya panjang sejarahnya. Jadi awak ambil ketek-ketek. Yang pertama, Bapak dan Ibu yang terhormat, Nabi Muhammad itu adalah Habibullah, kekasih Allah. Tidak kujadikan hai Muhammad surga, tidak akan kujadikan alam dan seisinya penuh dengan kekayaan kalau aku tidak cinta kepada engkau hai Muhammad. Maka di mana ada nama Allah, di situ ada nama Nabi. Sampai-sampai Nabi Adam dalam riwayat itu nikahnya, mas kawinnya syahadat kepada Rasulullah. Maka di situlah letaknya Nabi Muhammad itu Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Yang kedua, Nabi Muhammad itu Nabi yang pertama dan Nabi yang terakhir. Oh, tidak ada Ustaz. Nabi pertama Nabi Adam Ustaz. Kalau dalam bentuk zahir, iya. Tapi Nabi Muhammad Sayyidul Awwalin. Nabi yang pertama, awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Yang ketiga, Nabi Muhammad itu amak dan ayah adalah Nurullah, berasal dari cahaya. Nurun ala nurin. Kalau awak kau berasal dari mana Ustaz? Awak berasal dari keturunan anak Nabi Adam. Nabi Adam berasal dari tanah. Berarti awak berasal dari tanah. Kalau Nabi Muhammad dari nurun ala nurin, dari cahaya. Makanya Nabi Muhammad itu kabawanya kepada siapa cahayanya? Malaikat. Maka ketika malaikat diciptakan oleh Ta'ala suruh sujud ke Nabi Adam, itu pasajadu, sujud seluruh malaikat. Kenapa? Sebab nur Nabi Muhammad diletakkan oleh Ta'ala di kawan yang Nabi Adam tidak sanggup malaikat menengok nur Nabi Muhammad yang sebenarnya. Makanya pasajadu, sujud mereka saudara. Kemudian, siapa Nabi Muhammad itu oleh Ustaz?
Nabi Muhammad adalah Nabi yang memberi syafaat di akhir nanti. Disebut dengan di padang mahsyar. La tajazi nafsun an nafsin syai'a. Tidak ada yang bisa memberikan pertolongan di padang mahsyar melainkan Rasulullah. Nabi Adam, Hud, Idris, Yakub, Saleh dan sebagainya, ulun dapat mereka tu syafaat sebelum umat Nabi Muhammad dapat syafaat. Ada malam kelahiran Nabi Muhammad tu sama ayat. Dianggap hari ini malam kan lahir Rasulullah itu malam itu. Ada dua orang yang angin-angin dingin badan. Apa angin dinginnya? Siku apa bahasa tu? Samanya. Kalau polu salju kemuka ke belakang, kemuka belakang. Kalau seorang kampung dan mundar mandir. Kenapa? Sebab yang polu angin, polu dingin kalau yang apa namanya kah? Yang mundar mandir kau siapa? Abu Lahab dan Abu Jahil. Sebab nanti kan lahir kata dunia Rasulullah. Iko musuh yang paling besar. Tapi waktu kan lahir tu apa kata Abu Lahab dan Abu Jahil ke Suwaibah? Suwaibah, ya Tuan. Tengok kau Aminah tu lah lahir. Aminah mana Tuan? Itu yang anak Abdullah, yang lakinya Abdullah meninggal dulu tu. Oh, Abdullah anak Abdul Muttalib tu. Iya, pergi tengok. Ulun le Tuan, tengok balik. Kiranya Abu Lahab dan Abu Jahil ada tada tiak dalam hatinya gembira menunggu kedatangan lahirnya Rasulullah. Tada tiak pada musuh yang besar. Maka dalam riwayat Ahmad dan Ayah, Abu Lahab dan Abu Jahil diingatkan azabnya dari Allah Ta'ala tiap hari Senin. Berarti Nabi Muhammad dapat syafaat dari Rasulullah. Kini awak umat Nabi, awak pengikut Nabi, awak menjalankan syariat Nabi, yang awak cintakan Nabi, yang awak selalu selawatkan Nabi. Mudah-mudahan seluruh awak esok dapat syafaat dari Rasulullah. Ustaz, kalau ada orang awak tak dapat syafaat tu Ustaz, apa nombor tu Ustaz? Nah, yang namanya Abu Lahab dapat, Abu Jahil dapat, tuang kampung awak kau tak dapat dah. Berarti nak tak dapat lebih parah. Matikanlah kau, matikanlah. Tak apa ni dah solat. Apa ni dah solat. Lanjut. Mana nak sangit bunyi kau? Cek. Nani kau ya? Modin perlu. Halo. Lain jole sama ayah. Sampai mana tadi ceritanya? Sedang Abu Lahab aja dapat. Kalau ada orang kampung yang tak dapat, berarti lebih parah daripada Abu Lahab dan Abu Jahal. Cuba. Makanya Ahmad dan Ayah, Nabi Muhammad adalah Nabi yang pemberi syafaat di padang mahsyar. Siapa yang dapat syafaat? Satu, orang yang mengikut Rasulullah. Yang kedua, menjalankan syariat Rasulullah. Yang ketiga, orang yang solawat ke Rasulullah. Kalau ama ayah dan ajak solawat, semua pun tak. Ama ayah dan ajak bersolawat ke Nabi, semua pun tak. Bapa jangan tak banyak nyebut lain. Tak semua doanya nan lain. Dan dapat ni nak wakil-wakil ni tak dapat. Oh, konyak. Okey. Inilah tak pun je kan. Jadi Ahmad dan Ayah lahir Rasulullah 2 bulan Rabiul Awal. Langsung ditengokkan oleh Allah Ta'ala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah.
Nabi Muhammad itu contoh tauladan yang baik. Mana contoh Ustaz? Tengok dia amat ayat ke depan. Digendong oleh seorang nenek atau digendong oleh datuknya Abdul Muttalib. Dibawalah Nabi Muhammad ke pasar. Kerana lahir uang di Mekah itu disusu ke uang lain. Dibaik ke uang ancak, dak amu Rasul. Baik ke uang gopuk, dak amu Rasul. Dibaik ke uang biasa, gopuk ancak mana dak amu. Tinggal ni niak lah. Sikon ni niak apa nama? Ni niak je. Dibaik ke ni niak. Amu Rasulullah. Iko bukan tak amu Nabi ke yang ancak. Normal Rasulullah tu buat normal. Kebaikan dan gapuak dak amu bukan tak amu. Senanglah Rasulullah kena gapuak konye ngasa spring bed. Tapi kalau Nabi Muhammad kena tua Ustaz. Iko Nabi Muhammad satu memberi contoh ke awak hormati orang tua terlebih dahulu. Lai faham nanya? Kalau awak dapat anak, dapat minantu, hormatnya ke awak selaku orang tua. Senang hati tahu tak? Awak punya anak membantah suara tu dapat tak tolak dah. Awak dapat anak, awak punya anak, tapi anak melawan ke awak sakit hati tahu tak? Makanya Nabi Muhammad dari kecil membuat contoh ke awak hormati orang tua. Anak awak kini jangan menghormati orang tua lain. Mak ayah sendiri tak dihormati dia dah. Makanya amak dan ayah tak berokat hidup orang kini. Tidak redha Allah Ta'ala dengan usahanya. Kenapa? Sebab melawan ke amak jua ayah. Dan bujang mereka, cuba je nak boleh dan onda. Ada bakau mak lihat, ada bakau, Kata amak taman, ada baby nak. Indak tahu tu dan, boleh. Tasianu tu apa contoh? Boleh dah mak. Itu nang gaya anak bujang. Kalau anak gadi lain pula. Mak dan kalau ndak kan tenda balon so nikah dan mak ndak bisa ada lain pada rumah ke. Basan diang lah mak. Nema. Pada anak gadi dia jangan kan nolong mak le mi pilado je ndak pandai tu. Kuku panjang-panjang. Hanya memerintah mak kau jodoh. Di kampung dan banyak sih contoh itu. Ambo rasa sih kau parah pada itu kan. Iya tu ndak? Nani yo jo nani ndak? Kelas. Ada penukung nani ndak iya jo. Lah. Kemudian digendong oleh Halimatus Sa'diyah dek niniak kau cakap. Menggegek niniak. Lihat tahu tu menggegek? Apa bahasa sikau menggegek? Oh menggigil, mengeletek, menggigit, terserahlah. Kenapa menggigil? Sadar diuntung awak ni persiapan dah ada, badan sakit, awak bungkuk, awak labuak. Tapi yang digendong ni siapa? Rahmatan lil. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak akan aku utus engkau hai Muhammad melainkan rahmat. Waktu digendong Halimatus Sa'diyah tak sadar ni niat iko. Dua badan bungkuk jadi lui, yang sakit jadi sehat. Persiapan banyak. Dibailah Rasulullah kau mimik sebelah kanan. Indah amu Rasulullah buka muncung doa mak ayah. Kenapa? Mak ayah sebetulnya bukan tak amu Rasulullah buka. Tetapi sebelah kanan ika pernah dibayi oleh Halimatus Sa'diyah ke Hamzah waktu bayi. Artinya sebelah kanan lah milik orang lain. Dari kecil Rasulullah memberi contoh lah dua kawan. Jangan diambil je punya orang, punya awak je lah diambil. Leng artinya kau muak kau ayah dan kau datuk-datuk dan abang-abang, ombak-ombak dengan kalau jalan di kampung, mak dan jalan. Mana? Di kampungnya. Siapa kawan? Si anu mak. Ang jangan cuba ambil punya uang. Kalau dengar ada patan, tangan patan, dia enggak paham. Yo mak. Mako ayah berjalan, abang dan berjalan.
minta. Mak kasih jambu, mak kasih tobu, mak kasih ayu, mak minta supaya halal. Itu dulu. Kalau kini lah main sentak je lepak. Jambu wang, jambu awak. Tobu wang, mangga wang, sawit wang, duyan wang, bini wang. Ya ayyuhalladzina amanu kulu halalan thayyiba. Yang punya iman, makanlah kalian, minumlah yang halal lagi baik. Jangan dia ambil je punya orang, punya awak je lah. Kok sawit nak ditimbang sawit awak, jangan sawit orang ditimbang. Kok rota contoh tu, nak dibangkit rota awak dibangkit. Makan dia anak cucu beko ai. Kau tu mau buat masalah anak melawan. Lahir seorang mengangur je kawan. Lahir yang kedua ngangur je. Lahir yang ketiga ngangur je. Bertiga ngangur ketiga. Boleh faham ni nya? Nah, okey. Godang Rasulullah. Duit sama dah tua sonang. Duit sama pamannya Abu Talib sonang. Duit sama ke kawan sonang. Minjam piti sama Siti Khadijah sonang. Apa kata Siti Khadijah? Aleh cukupnya yang tambahlah. Contoh itu orang minjam minta tambah. Ambillah. Kalau ke awak jangan baca pula le. Pinjam mak. Jangan baca je lang. Yang potongnya lu bayar le. Nak minta tambah dah. Sampai Rasulullah menikah dengan Siti Khadijah senang. Berarti contoh tauladan yang ketiga, Rasulullah semasa inyo remaja sampai inyo menikah menyonangkan uang. Kini wak buka dia wak sejauh mana bawa awak menyonangkan uang? Laki sejauh mana menyonangkan diri? Mencari awak baju rota, bertimbang sawit, Siti tak sampai pulang. Bini menunggu je. Kadang bini dia pergi belanja, kadang indah. Dek bini wang elok, kau mak kau elok tiap wangai pak. Di bayi alhamdulillah. Indah di bayi alhamdulillah. Indah belanja di bayi laki, nana mak kau tetap batana masak, siapkan makan untuk laki walaupun berhutang. Iya tu ndak? Kan? Sampai je mak. Yang ngan ni nya. Iya. Ada bibai biti, ndak di bibai biti, bautang, pokok masak, pokok laki makan. Bagaimana suami senang? Oh, di bayi laki, dek laki biti, tatogak dia kodai, apa kan dia boleh ke ya? Tatogak. Kenapa? Sebab yang ia cari itu, yang keenakan selera suami. Kenapa bini awak kolam mau babelok di pasau? Kata laki, hei, kau ke pasau belanja, jalanlah mono nak? Yalah bang. Awak duduk di kedai kopi. Dan mokok, dan minum. Dan nengok HP. Yang bini dalam pasau itu, Pak, tidak langsung belanja dah. Babelok. Mancai dan nancak muah seleo laki. Iya tu tak? Sampai je, mak. Berselingkik dalam pasar. Bapun cara dapat yang bawang yang ancak, ladu yang ancak, lawak yang ancak. Beko awak emosi. Mana lama mana. Begitu kalau bini tang belanja, nak bau tak kononnya ni mah. Awak lepon ni tijak di wanda terompa awak dalam pasau akan ditonjok lo len ni mah. Iya tu ndak ko? Lah 3-0 dah. Azab dia si yono si amak dia mak. Kadang-kadang kalau nak tengok wajah mak aku yang ibu dan tengok apa. Saya tengok wajah kecewa dapat laki je sana. Kini awak bawa ke dia awak sejauh mana bawa awak menyonangkan orang. Cuba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sejauh mana bawa awak menyonangkan orang. Cuba. Oh ustaz, sejauh mana bawa ustaz menyenangkan umat? Kalau memang awak rahmatan lil alamin. Oh, kalau ada ustaz tunjuk Muhammadiyah, hanya berlaku untuk Muhammadiyah saja. Keterbian tak laku, NU tak laku, Jemaah Tabligh tak laku, Jemaah Salafi tak laku. Berarti ustaz itu ulun rahmatan lil
Cuba tengok sejarah besar Buya awak di Sumatera Barat, Buya Hamka. Ini orang Muhammadiyah, tapi laku di Tarbiyah, di NU, di kala itu Al-Wasliyah, Syarikat Islam, laku. Maka itu disebut dengan rahmatan lil. Oh, dan jemaah salafi hanya untuk kelompok-kelompok dia najonyo iko wang ko bid'ah, iko ahli sosek, ko nak boleh kawan jenyo, berarti wang iko ulun rahmatan lil. Yang rahmatan lil alamin dipakai oleh semua umat. Dan niniak mama, bapun cara niniak mama awak menjadi niniak mama yang rahmatan lil alamin, menyenangkan anak keponakan, anak dibimbing, anak dibantu, anak keponakan di beri nasihat, tunjuk aja buat seorang kampung awak. Tapi kalau ada pengaduan, tok, ada apa? Itu pun akan datuk yang di situ tu maling ayamnya tu. Tu itu cayak kau ni tangan tu. Siapa nama? Sianu. Anak siapa? Sianu. Apa sukunya? Itu tu ndak gunakan nama orang tu Sianu datuknya dunia. Kalau ada datuk nenek mamak contoh tu lu nenek mamak dah lah. Itu kepala suku bau tu. Yang nenek mamak tidak dipandang siapa mereka, dari mana mereka, suku apa mereka. Nenek mamak wajib bertanggungjawab atas anak keponakan. Itu nanti disebut buat peluku, buat belembiang. Anak dipangku keponakan. Itu baru nenek mamak rahmatan lil alamin. Akhirnya nenek mamak mau mengajar, nenek mamak tunjuk ajar. Ya keponakan lo nak amu dia sabui dah melawan pula. Di tempat kami banyak contoh itu, Pak Sikong mudah-mudahan tidak ada. Coba ni mamak tempat bertanya, tempat berbarito, ikutlah dia anak keponakan. Supaya rahmatan lil alamin. Oh, ambo khatib, awak Jumat cakap khatib. Bagaimana khatib menjadi rahmatan lil alamin? Ya pandai-pandailah. Jangan lama-lama nak khutbah. Iko kadang-kadang tadi jam 2 boleh lewat 2 minit masuk waktu. Mulai khutbah jam 2 boleh lewat 5 minit. Dah jam 1 kuas 10 minit ulun jole. Batuk kawan. Ndak jong roti solat kau lah batuk lah. Indak je lah batuk kawan lah kang. Alah tu. Tu nak batuk nama dia leh tu je. Ndak jong roti. Tu namanya khatib yang belum rahmatan lil. Oh, saya imam. Bagaimana imam menyenangkan makmum? Saf, lurus dan dirapatkan. Jangan panjang-panjang botol ayat. Yang Melaka tu ada musafir, ada yang tua-tua tak sanggup lama bertogak-togak tu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin kata makmum. Ya, cubalah tengok imam-imam awak lama. Tak ada nak panjang-panjang dah. Watinin, wadduha, wal asri, kul ya ayyuhal kafirun, inna a'tayna, kul a'udzu birabbin nasi, kul a'udzu bil falaki. Itulah. Nyawak dulu itu nan hafalnya. Kalau anak-anak kini kan banyak hafal 5 juz, 10 juz, 15 juz. Cari ayat yang panjang-panjang di inyo. Awak nak tahu belakang mengikuti. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Lah sampai sehalaman ulun je rukuk leh. Ayang-ayang juga amat nan la tutur mulai ke bawah je tu leh. Lah sampai halaman 3 ndak jo dah. Al-yawma nasimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Yang amat jo ayat ke bawah cakap ndak ke bawah leh, tapi mengegek lutut ya. Esok dia ajak, mak. Ya pasal ji awak siapa imam yang potang jo. Indak leh. Itu namanya imam yang belum rahmatan lil. Menyenangkan bapun cara kini. Kini berkat maulid Nabi, bapun cara ciptakan dalam masyarakat ko sonang sama sonang. Lapang dado. Pokoknya mulai maulid Nabi ko tagaso perubahan awak antau awak jawab ko.
lintalahum, lunak lembut, menjadi contoh, menjadi orang jujur, menjadi tauladan, kemudian menjadi rahmat, menyenangkan orang. Oh, kami pemuda Ustaz. Okey. Pemuda bagaimana menjaga kampung? Jaga kampung. Jangan bawa penyakit ke kampung, tapi tulak penyakit dari kampung. Aku ndak ada morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lem cak kambing, lem cak kabau, lem cak sapi. Inyolah nama ombo itu menghancurkan kampung nama tu. Menghancurkan kampung, menghancurkan audia awak, menghancurkan ponaan awak, menghancurkan kehidupan mak ayah awak. Pemuda jangan ikut itu. Itu adalah gaya jahiliyah dulu. Jaga. Esok buat musabaqah tilawatil Quran. Bapak dan Ibu, awak yang berada di kampung musabaqah dasit dalam Ramadan, hadiahnya umrah. Cuba. Jadi 150 dalam amplopnya dia umrah. Pesertanya dewasa umur 40 kata sampai 60. Syaratnya ulun haji, ulun umrah. Undian yang 17 dipersilakan. Duduk mak uwa tu. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Kawan golak di bawah, je pede je. Kenapa? Umrah ni. Dalam artinya hadiah-hadiah umrah. Undian 93 dipersilakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kata kawan di bawah, suara je nak cak ni baca nak topik dah ni. Oh, kok yakin mereka itu dia dapat juara? Coba. Ini orang kampung awak kau mak ayah, mohon maaf. Tadi bisik-bisik sama orang tua. Tak susah cari ekonomi untuk acara-acara agama, tak susah. Anak yatim. Oh, ada acara santunan anak yatim. Acara bangunan masjid, musola, jalan, jembatan. Tak susah. Buat contoh itu. Umrah bagaimana? 30 juta misalnya. Saya 6 orang yang kaya. Sianu. Apa yang proposal? 5 juta. Ustaz, kami nak nampak uang kau lah ini baik kami nya Ustaz. Nombor 2 tu tak ada dikasihnya kami dah Ustaz. Baca rohnya dah Ustaz. Jangan dipaksa. Jangan diminta jual oleh pemuda. Sawi je kenyo lelok. Mak yang merampek kau dia kianya kami mak. Kau 20 juta kau. Yang amak jo apa yang berdua kau nak do magi dah. Pindah ba ada rezeki kami. Cuman kami titip pesan mati sok jalan surang saya ke kubur dia. Yang dia tahu. Lopenya jalan seorang ke kubur. Hei. Biarlah dia kucung badannya dia mak. Nongkong. Kobe. Berangkatlah seorang tu kubur tu. Ditanya, hei, Pak, kemana? Mati dalam yong ni. Jangan diantar. Boleh tak kayak gitu? Basyirah wa nazira. Beri khabar gembira bagi orang yang mau. Beri khabar bertakut bagi yang tidak mau. Semualah. Syiarkan agama melalui musabaqah. Itu tadi kan disebut ketua awak. Ada musabaqah dikirim anggota awak nanti ke tingkat kabupaten. Siarkan bagaimana menyenangkan umat, bagaimana menyenangkan masyarakat. Oh, ustaz dan imam tak bisa, dan ini mama indah, kemudian ambo khatib indah, kemudian ambo ustaz ngajar tak bisa. Boleh, tak apa-apa. Tanam dalam hati. Mulai hari ini Maulid Nabi yang namanya listrik masjid saya bayar. Saya yang bayar. Jadi tak mikir-mikir le berapa biaya rekening listrik dah. Saya bayar. Ambo ndak Ustaz. Guru ngaji surau awak tu di situ ada berdua, di situ ada bertiga. Seluruh guru mengaji yang ada di kampung kau, ambo yang bayar, ambo yang menggaji. Itu yang perubahan. Maka Nabi Muhammad dalam Maulid Nabi membawa perubahan yang sangat besar. Ngajar tak bisa. Awak ikut tak bisa. Berikan guru, ajarkan mereka, gaji mereka. Kamu kadang-kadang itulah mak ayah kalau dipanggil lah ambo Pak Bupati Kariman. Ya Bupati,
Angkatlah doktor. Iya. Mana yang pilih kau jadi dosen? Kepala SMA, kepala SMP, guru TK atau guru mengaji? Kalau boleh pun menilai apa memonten apa memilih, ang pilih jadi guru TK Pak. Loh, mak guru TK lah. Masuknya 8 mulanya 10, 2 jamnya Pak. Modal cik aja nya balon kuada 5, meletus pulang lah. Jam 9 dah naik cari incingnya tu. Ya anak-anak, ya Bu Guru, buka kuenya, buka kuenya. Amal lontiak tangan tu. Datanglah dua guru dari kantor buat piring. Buka kuenya, buka kuenya. Lapon mula piring tu. Ya anak-anak, sebelum kita makan, mari berdoa. Yang pimpin doa hari ini kawan kita si Alek. Allahumma balik lana fima lojak tanan. Bawi konyang. Gaji 1.500.000 sebulan. Kain 3 setelah do setahun dapat. Atau terompa 10 cm lo tinggi tu. Guru ngaji di surau, Masya Allah. Togang wek kau pak, togang wek dia kau. Jangan mengaluit je. Nak bodoh ya. Tu siapa tu? Kau siapa tu kau ditegang? Puang tegang. Nak mau negang dihantam? Puang hantam. Dah abi alasan anak pandai ngaji, anak pandai solat, anak pandai azan, anak pandai baca doa, pandai solat jenazah. Gaji gurunya 150.000 sebulannya. Itu pula 3 bulan nak bayar dia pengurus. Entahlah. Mulai hari ini berubah. Wahai orang kaya, wahai nikmat dititipkan oleh Allah. Buat supaya lahir generasi yang akan datang, generasi pengganti yang lebih baik. Kalau amak ayah mohon maaf ya, 2 tahun anak awak tak sekolah patang dek gara-gara asok, dek gara-gara covid. 2 tahun, cuba lah tengok perangainya sampai kini, cuba tengok. Esoknya godangnya dah jadi generasi, esok acan apa esok cuba. Semayang indak, mengaji indak, patuh indak, pahlawan nomor 1. Iya tu enggak? Dulu ndak lagi HP dah, terpaksa dibolehin HP. Kini tengok lagi lu HP je lah. Kan lalok tengok HP, jago lalok tengok HP, kan mandi HP, sudah mandi HP, di mana duduk HP, ada teh Honda duduk HP, ada teh auto duduk HP. Kadang-kadang ndak anak-anak je dah. Ayah anak lebih pun itu lah. Lagi lo sodok. Entahlah. Coba buat Al-Quran kayak begitu. Mau tidur, baca Al-Quran. Mau bangun tidur, baca Al-Quran. Di mana duduk, baca Al-Quran. Masya Allah, jadilah anak dan generasi Al-Qurani. Mulai hari ini, pemuda remaja, mari kita coba robah mindset kita selama ini. Kita robah dengan adanya Maulid Nabi, harus ada perubahan dalam masyarakat dan dalam diri kita. Gimana? Berumur Rasulullah 30 tahun, 25 nikah dengan Siti Khadijah, berumur 30 tahun. Apa contoh Rasulullah dibuatnya? Menyatukan umat, menyatukan suku, menyatukan bangsa. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Hujurat ayat ke-13. Allah ciptakan awak bersuku berbangsa. Indonesia ada Jawa, ada Banjar, ada Sunda, ada Batak, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh. Awak wang kampung, ada Piliang, ada Kampai, ada Pitopang, apa boleh tu? Ada Domo, apa boleh? Ada Melayu, apa boleh? Ada Pinang, apa pisang? Piliang dan sebagainya. Untuk apa? Lita'araf, untuk saling kenal mengenal. Rasulullah tidak dipandang siapa dan dari mana. Bilal bin Abi Rabah, orang Arab Badui, hitam. Tapi karena Bilal ini cinta ke Rasulullah, menjadi muazin, anak muda yang masih dalam keadaan belajar, tapi ia luar biasa. Ulun meninggal Bilal bin Abi Rabah, tarompanya lah dong ada Rasulullah dalam sarugo. Tak.
Makanya anak muda, cobalah nanti di masjid. Saya harus berubah. Yang azan selama kuliah di masjid yang tua-tua. Nanti saya lagi azan. Allahu Akbar. Kayak begitu anak muda azan yang salah. Ustaz, itu kan gayanya tahun 80-an Ustaz. Kalau irama kini kan agak beda. Boleh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kau contoh itulah anak muda si kau azan. Yakinan dah amat-amat je dah. Nangadi-gadi mambu-ambu ke masjid tu. Coba. Ni kadang-kadang mohon maaf. Yang azan lah tua-tua je. Umur lah 68. Baterai lah suak. Tentu nak dengar dia. Allah. Tiba-tiba lah solat masuk gigi cik tu. Ayah Allah solat. Amak-amak bertanya di rumah. Lazan orang. Entahlah. Tapi waktu tu lah masuk ya. Alah. Tu nak dengar. Nak tu dengar tu. Nak kan tak dengar. Ni baterai lah suak. Indak salah ayah hamba dah. Indak salah atuk hamba dah. Tu siapa yang salah? Tidak ada yang salah. Kudrat yang diberikan oleh Allah untuk atuk hamba tu saya itu tiada oleh. Kalau bahasa kini pulsa lah bi. Kalau iradat ia ingin kuat, ingin panjang nafas tapi tidak ada oleh dulu kini tidak. Maka ganti pemuda remaja. Ambo nengok anak muda awak yang datang hari sesiang macam ni kau apa ya kau. Alhamdulillah anak muda kita banyak. Mudah-mudahan anak muda awak di kampung masuk sarugo saudara. Amin. Ni luar biasa mak ayah. Makanya awak nan tua-tua kau jangan salah-salahkan anak muda. Awak binainya, awak bangunnya. Awak berikan aspirasinya, awak berikan semangat. Mati awak sewana muda-muda, awak tidak memikul awak pak. Jadi amak dan ayah terhormat. Umur 30 menyatukan umat. Kemudian Rasulullah terima saran dari siapa? Salman Al-Farisi dari Persia, bukan orang Mekah, bukan orang Madinah, dari Persia. Terjadinya peperang Khandaq itu. Gali, ya Rasul, gali lubang tu supaya mereka yang musuh tidak bisa menyerbu awak. Gali lubang. Kuda nak melompat, tidak sampai sebalik, tercabur dalam. Kuda melompat, tercabur dalam lubang, dalam parit. Tidak ada korban berdarah satu orang pun. Begitu hebatnya Rasul menyatukan umat. Terima orang. Akhirnya awak buka diri awak. Sejauh mana baru awak menyatukan umat, menyatukan masyarakat, menyatukan keluarga. Jangankan awak menyatukan bangsa awak yang dalam konflik. Antara pemerintah dengan pengusaha, pemerintah dengan para ulama, pemerintah dengan rakyat jelata dan sebagainya. Jangan awak menyatukan antar organisasi, antar desa dengan desa, antar tetangga dengan tetangga. Awak juga kadang-kadang bertiga adik-adik nak belok-elok doh. Iya tu nak. Di kampung kami banyak dan contoh itu pak. Kadang nak elok jual laki bini, jual amak anda elok. Elok jual amaknya je mintu anda elok. Tu di kampung kami pak. Kalau si kamu rasa parah pun itu le pak. Oh Ustaz, kampung kami tak ada Ustaz. Tak bisa melak dua amak ayat. Ayu iliu tang si kau dok kau ulak pak. Kalau kau si kau kalau ada dulak anu. Artinya nani yo jo. Kadang elok awak laki bini, yo mintu ndak elok la ilaha illallah. Ama awak mintu awak sama statusnya dalam agama, dalam keluarga. Jua mak ndak batal wudu, jua mintu ndak batal wudu. Jua mak haram nikah selamanya, oma awak jua mintu haram nikah selamanya. Walaupun cerai awak jua nainya. Tu mantan mintu dan salah tu. Mantan bini boleh, mantan mintu ndak boleh disabui. Sebab oma awak selamanya. Mereka datang mereka, mak makan apa wak mak, lauk apa wak bakau mak, daging apa wak masak mak, buah apa wak boli mak, datang mintu budak-budak domong masuk kamar. Onde mak. Elok laki bini, elok je mintu, elok je menantu. Ajo tetangga nak boleh elok dah gara-gara dek tolu ayam. Tolu ayam 1000 mati, cik ndak boleh elok lah 3 tahun. La ilaha illallah.
nyo sumayang jo, nyo ke masjid jo, nyo ikut jo suai apa yasinan, nyo ikut jo selawatan, nyo puasa sunat jo senajan jo kami, nyo ikut jo korban. Tapi ndak boleh elok dengan tetangga gara-gara dek tolu Ada si kau contoh itu. Lai banyak. Alhamdulillah, dah ada dia tu. Di jawatan ni ada dia tu. Kini roba. Bagaimana meroba? Dengan lapang dada. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta faddan ghalizal qalb lam faddu min haulik fa'fu anhum. Lapang dada awak. Biarlah orang menghasut awak, asajan awak menghasut. Biarlah orang menggunjang awak, asajan awak menggunjang. Biarlah anjing menggigit awak, asajan awak menggigit. Tu ndak je dah. Ustaz, awak dalam masyarakat kau ke mana beda? Betul. Nabi Muhammad dibaikot, pergi ke ibadat masjid diambil, diludahi. Menggali Rasulullah tak boleh. Pergi Rasulullah dari Mekah ke Madinah tak boleh. Dari Madinah Rasulullah ke Mekah haji di perjanjian Hudaibiyah. Buat perjanjian susah. Boleh awak dalam masyarakat kau mak ayah ke mana beda. Kayu awak curiga uang. Dia awak adu domba dia uang. Ancak awak cemburu uang. Buruk awak caci dia uang. Miskin awak dijual dia uang. Tu apa tu Ustaz? Mati awak sonang uang. Tu dia. Mak ayah. Kau jadi ustaz kecil-kecilan contoh. Kau payah tiga mak. Payah tiga. Kadang kami ingin makan bakso tapi jalan. Tak boleh ada uang dah. Hei. Tu tengok ustaz makan bakso. Tak malu dia. Tu tengok dia malu dah. Awak tak boleh makan bakso situ dah. Nyo tiap potang makan bakso situ. Boleh kau sampai contoh dia kau babini dua. Entahlah. Kalau sempatlah contoh dia kau babini dua intala. Hei. Tu Ustaz Keriman lewat. Alah, dua bini jojok dia tengok dia. Dua tetangga dia ni bukan bau sama ayah. Imam indak, RW indak, RT indak, pengurus masjid indak, pengurus anak yatim indak, pengurus pemuda remaja indak. Apa indak aja dah. 3 bini. Anak je uangnya. Pada selewa sama je awaknya. Itulah duit. Jadi nenek mak dihujat. Jadi kepala desa dihujat. Jadi ayah dihujat. Jadi amak dihujat. Jadi ketua pemuda dihujat. Jadi imam dihujat. Jadi muazin dihujat. Itulah duit. Maka belajarlah awak saling memaafkan. Lapang dada lah. Kau contoh amak-amak kau kan elok-elok je sodong. Kenapa? Cuba lihat rajin wirid. Amak-amak kau pak, ada yang ahli jahit menjahit, ada yang ahli merangkai bunga, ada yang ahli bikin kue, ada yang ahli makan kue, ada je pak. Sejak tadi le ngunyah je kau je. Nak apa silakan. Aku adalah abang-abang ambo, ayah ambo, nak ada ahli ngunyah. Sejak tadi nak ada kakak-kakak kan. Ya ahli wah berbeda. Ayah ada yang ahli pasang loteng, ada yang ahli listrik, ada yang ahli pasang granit, ada yang ahli pasang kunsen, ada yang ahli pasang memplaster. Di situlah letaknya kebersamaan awak. Pemuda ada yang ahli manajemen, ada yang ahli membuat proposal, ada yang ahli tukang cakap, ada ono-ono aja. Semuanya berguna. Di situlah letaknya membina kebersamaan dengan tidak membaca perbedaan. Lai faham denya? Sehingga Rasul pergi ke Madinah disambut tala'al badru alaina min saniyatil wada. Orang Mekah namanya Muhajirin, orang Madinah namanya Ansar. Jadi orang datang disambut dek orang nan ada ni janusua bang, janusua kak mau ke Madinah awak begitu hebat, ndak sa suku, indak sa nenek mama, indak ada sa keturunan darah.
tetapi kena rasa satu keimanan. Mo. Awak sakampung, cik je bau nenek mama, cik je bau imbang awak, cik je bau hatib awak. Kenapa awak banyak bono kosek-kosek pimpiang? Leh faham danya? Kini wak ubah. Dek Maulid Nabi, Rasulullah tauladan, Rasulullah rahmatan lil alamin, Rasulullah adalah pemersatu umat, dan yang keempat, Nabi Muhammad ahlul ibadat. Ahli tahajud, ahli duha, ahli zikir, ahli jamaah, ahli silaturahim, ahli anak yatim, ahli sedekah, ahli segala-galanya. Sementara awak kau ahli apa awak? Ahli apa awak? Maka amak ayah rekan pemuda remaja, mulai dengan Maulid Nabi, ambil oleh kita. Saya akan ahli jamaah, saya akan ahli Al-Quran, saya akan ahli zikir, saya akan ahli sedekah, saya ahli puasa, saya ahli anak yatim. Pokoknya tiap hari saya bekal anak yatim, satu orang saya tanggungjawab. Nampaklah situ amak dan ayah, hati awakku menjadi lunak lembut. Sebablah ada satu proses amal ibadat yang awak. Kalau Rasulullah itu disebut insanul kamil, manusia yang sempurna. Sebab inyo segalanya ahli. Sementara awak menanggung ibadat kadang-kadang, ke masjid kadang-kadang, baca Quran kadang-kadang, puasa kadang-kadang. Iya atau tak? Kini wak robah. Pilih oleh dia amat ayah. Pilih. Saya ustaz, ngajar ngaji tak bisa. Bayar ustaz untuk ngaji tak bisa. Saya akan menjaga anak-anak yang heboh dalam mengaji. Coba. Berapa anak muda remaja? 3 orang. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu. Amdu malam. Jangan pen adik-adik tu bawa awak. Jangan pen turun naik. Pokoknya tertib. Hebat. Ayah, ahli bayang bazaki, dan ahli santunan anak yatim, dan ahli sedekah, dan ahli wakaf. Ama ayah, siapa yang banyak bertanam, pasti inyo banyak menuai. Tidak pun nak bertanam, jangan mimpi pula menuai. Lepas hamdanya, Bapak Ibu rekan pemuda remaja yang terhormat, terakhir jangan lupa doa. Rasulullah sesampai hidup, ibadah tetap diakhiri dengan doa. Pai Rasulullah semayang diludahi. Pai Rasulullah itikaf dekat Kaabah dilempari dengan kotoran onta. Bagaimana? Tak luput. Pailah Rasulullah ibadat di Gua Hira, disebut dengan Jabal Nur. Yang kabarganti Rasulullah nak ada debat. Hijrah Rasulullah dari Mekah ke Madinah. Yang kawan-kawan lanjut. Tapi Rasulullah arah ke selatan. Itu sebenarnya Jabal Sur. Bersembunyi Rasulullah di dalam dengan Abu Bakar Siddiq. Sehingga ditutui dia sahabat lubang-lubang di dalam tu banyak ular. Banyak ulik bahasa orang kampung kami. Sehingga banyak ular. Ditutuinya. Ada lubang satu. Ular itu langsung mencogoknya mak ayah. Kata ular, sahabat Rasul, jangan ditutui. Lali muatui tahun dan menunggu kedatangan Rasulullah, dek rindu dan kainnya. Kini nampak dan wajah Rasulullah yang asli itu. Lepas rindu dan jangan ditutui lubang ikut. Jangan ditutui. Begitu ular sendiri rindu ke Rasulullah. Tu awak contoh apa rindu awak ke Rasulullah? Maka amak dan ayah jalankan syariatnya supaya kita dapat syafaat dari baginda Rasul. Amak ayah rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian. Harilah jam 6 kurang 3 jam. Mudah-mudahan. Iya tu nak? Harilah jam 6 kurang 3 jam. Jadi pas 1 jam ambo ceramah. Demikianlah amak ayah, semoga bermakna manfaat begitu bersama. Mai awak akur bersama, beribadat bersama, rahmatan lil alamin, tauladan sesuai dengan fungsi awak masing-masing. Yang ama ambo, yang ayah ambo, yang datuk ambo, yang imam ambo, anak pemuda remaja ambo, mai sesama jaga kampung, sesama pelihara orang tua awak, sesama jaga anak cucu awak. Demikian dan terima kasih bila ada silap dan salah.
kami mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.